Bertemu kembali, industri penyiaran negara mengalami kerugian lebih RM3 bilion setahun akibat kegiatan penstriman haram dan juga cerita rompak. Menurut pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Muhammad Kamarudin Maddin, orang ramai juga sebenarnya tidak sedar. Mereka terdedah kepada kebocoran data peribadi menerusi penggunaan penstriman haram. Untuk mendapatkan yang terbaik ini, mereka perlu mendapatkannya daripada agensi yang betul lah, daripada yang berlesen lah. Tidak apa ni mendapatkannya daripada apa ni mereka yang tidak bertanggungjawab ni, yang ambil jalan mudah apa ni mengambil harta hak cipta orang lain. Kalau dulu kita ada masalah dengan DVD VCD kan, di mana apa ni filem-filem yang ada ni yang dah dicetak rompak dan dijual dengan harga yang murah, kesannya ialah kepada mereka sendirilah sebab kualiti yang ada. Kita juga dengan ni saya rasa mereka yang mendapatkan daripada ni box-box yang ada ni, kualiti ni saya rasa amat-amat berkurang amat kalau kita banding dengan yang daripada yang sebenarnya, jauh beza. Itu yang pertama. Dan kemudian tu mereka ni juga terdedah macam mana yang sebut tadi, kepada maklumat-maklumat mereka ni mungkin terdedah kepada ini dan mungkin akan digunakan untuk skam-skam yang lain. Itu mereka kena faham lah tentang perkara tu. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas hadir merasmikan seminar penguatkuasaan penstriman dan cetak rompak terhadap industri penyiaran di Dewan Ketua Polis Negara, Maktab PDRM pada Khamis. Jelas Muhammad Kamarudin, JSJK sentiasa meningkatkan penguatkuasaan dan operasi bagi membendung kegiatan berkenaan daripada terus menular. Namun ujar beliau, apa yang penting adalah untuk menyedarkan orang ramai tentang bahaya atau risiko dihadapi menerusi aktiviti tersebut. JSJK telah memperhebatkan kempen pencegahan bagi mendidik dan mendedahkan informasi dari semasa ke semasa. Kata beliau, ia penting memandangkan jenayah komersial sangat terkait dengan sikap orang ramai. Sementara itu, Muhammad Kamarudin menyifatkan seminar yang diadakan tepat pada masanya untuk pihak JSJK dan juga pemain-pemain industri seperti Astro bertukar maklumat serta pandangan untuk membanteras kegiatan penstriman haram. Ia dilihat satu jalinan kerjasama yang diperlukan dalam konteks membendung isu jenayah komersial dengan lebih berkesan. Seminar yang diadakan turut dihadiri pegawai-pegawai kanan Astro Malaysia Holdings Berhad, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC, selain Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HCP.